Kami membangkitkan berhubung dengan program dual language program, ya, yang telah saya soal di pada 18 bulan lalu dan mendapat jawapan daripada Kementerian Pendidikan yang saya anggap jawapan itu tidak memuaskanlah, ya. Dan kita lihat juga program itu seolah-olah untuk menghidupkan kembali program PPSMI, ya. Ia merupakan satu program yang saya anggap membazir, ya. Sedangkan program dulu telah kita batalkan, ini nak dihidupkan lagi. Dan kalau kita lihat daripada jawapan Timbalan Menteri, dia kata ia akan dilaksanakan ke atas 300 sekolah rintis saja. Ya, 300 sekolah rintis. Ini bukan dasar. Sekiranya ia merupakan dasar pendidikan, ia sepatutnya dilaksanakan kepada seluruh sekolah di Malaysia. Tapi dia memilih-milih. Jadi ini merupakan satu keputusan yang flip-flop, ya, daripada Kementerian Pendidikan. Oleh sebab itu saya bantah supaya pendidikan ini dilihat kembali ataupun dibatalkan dan tumpukan kepada sistem pendidikan yang ada sekarang. Lebih-lebih lagi pada tahun ini sebanyak 14 bilion telah diperuntukkan untuk pendidikan sekolah rendah, ya, tapi ia tidak menyebut berhubung dengan program dual language program. Kalau kita rujuk kepada dual language program yang dilaksanakan di Amerika Syarikat, ya, ia bertujuan, ya, sesudah latihan tersebut dilaksanakan, student will have the ability to process information in two languages develop at higher level of thinking skill. Ini objektif di Amerika Syarikat, dual language program. Tetapi kalau di sini tak disebutkan objektifnya yang jelas, tetapi objektif yang telah dibentangkan dalam bajet 2016 ialah menyediakan pendidikan asas kepada kanak-kanak dalam tempoh 5 hingga 7 tahun supaya dapat menguasai kemahiran membaca, menulis dan mengira bagi melengkapkan diri untuk melanjutkan pendidikan ke peringkat menengah, juga untuk menjadikan mereka warga negara yang berpengetahuan, berdisiplin, bertanggungjawab dan berdikari selaras dengan dasar pendidikan kebangsaan. Ia tidak langsung menyebut berhubung dengan program apa ni, dual language program ini. Maka sebab itu saya telah bagi tahu menteri, sekiranya program ini dilaksanakan menggunakan peruntukan 2016, ia merupakan satu kesalahan oleh kerana ia tidak ada peruntukan tapi dibelanjakan untuk program ini. Maka sebab itu saya membantah sekeras-kerasnya supaya program ini dibatalkan. Lebih-lebih lagi kita lihat ia merupakan satu diskriminasi oleh kerana dilaksanakan kepada sekolah-sekolah yang dipilih saja. Walaupun dikatakan volunteer, tapi sekolah luar bandar mana ada keupayaan. Memang akan terus ketinggalan. Maka sebab itu kita kata program ini merupakan program yang tidak menguntungkan rakyat secara keseluruhannya.